Sedarkah kita pengambilan 10 makanan tinggi garam seperti keropok, ikan, udang, ikan goreng, kicap, sos tomato, bebola ikan atau udang juga nasi goreng mendedahkan kita untuk menghidap penyakit hipertensi, juga mampu meningkatkan risiko untuk mendapat lain-lain penyakit seperti osteoporosis, penyakit asma, kanser dan obesiti apabila dewasa. Ini dibuktikan hasil kajian yang dibuat Kementerian Kesihatan Malaysia. Bagi mengekang keadaan itu terus berlaku, pihak kementerian mengambil langkah melancarkan Minggu Kesedaran Garam Sedunia yang telah berlangsung sejak 9 Mac lalu hingga hari ini dengan tema Makan di Luar, Kurang Masin, Pilihan Sihat. Penekanan yang dibuat dengan pemilihan tema itu adalah makanan yang rendah kandungan garam ketika makan di luar. So sekarang apa yang diharap ialah di dalam pilihan makanan kamu Kamu kena pilih makanan yang sehat Iaitu yang mungkin kurang garam Atau tidak garam Dan kalau pilih, jangan pilih makanan yang masif Jangan pilih Saranan yang dibuat menteri kesihatan ini berdasarkan dapatan kajian yang dibuat telah menunjukkan penduduk Malaysia mengambil 8.7 gram garam sehari iaitu 1.7 kali lebih tinggi daripada 5 gram garam sehari yang disaran Pertubuhan Kesihatan Dunia WHO. Pengambilan garam yang berlebihan itu telah mengakibatkan 32.7% rakyat Malaysia atau 5.8 juta individu yang berusia 18 tahun dan ke atas menghidap penyakit hipertensi atau darah tinggi yang merupakan penyumbang utama kematian di Malaysia. Satu per tiga daripada rakyat di negara ini yang menghidap penyakit hipertensi adalah akibat mengambil garam berlebihan. WHO telah mencadangkan pengambilan garam sehari sebanyak 5 gram atau sesudu teh sahaja. Tetapi, masyarakat Malaysia secara puratanya telah mengambil 8.7 gram garam sehari iaitu 1.7 kali ganda lebih tinggi daripada saranan yang dibuat. Dan kajian telah dijalankan Institut Kesihatan Umum dua tahun lalu juga mendapati pengambilan garam adalah lebih tinggi dalam kalangan lelaki berbanding wanita. Keadaan yang berlaku disebabkan kurangnya kesedaran dalam kalangan mereka. Malah, terdapat juga bukti saintifik yang menunjukkan bahawa tabiat pemakanan semasa kanak-kanak dan remaja turut mempengaruhi corak pemakanan di kemudian hari. Sehubungan itu, selaku pengguna, kita seharusnya mengambil beberapa langkah perlu seperti menghadkan pengambilan makanan segera sebulan sekali, mengurangkan pengambilan makanan dalam tin dan menegur pengendali makanan jika masakan mereka masin. Kebanyakan pesakit hipertensi tidak mengalami sebarang gejala pada peringkat awal penyakit kerana tanda-tanda dan gejala lazimnya mula timbul setelah pesakit mendapat komplikasi akibat hipertensi yang lewat dikesan atau tidak terkawal. Baik, seperti mana yang telah dimaklumkan awal tadi, bagi membincangkan lebih lanjut mengenai isu ini, bersama saya di studio Puan Vilo Michael, yang merupakan pegawai dietetik bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia. Terima kasih puan kerana bersama dengan kami pada hari ini. Jadi kalau dimaklumkan tentang garam ini jadi banyak ceritanya tapi hari ini perbincangan kita adalah kesedaran bahaya pengambilan garam secara berlebihan. Mungkin ramai sebenarnya yang masih kurang jelas sebenarnya apa maksud garam, pengertiannya. Jadi mungkin boleh puan Viola terangkan maksud sebenar garam itu apa. Garam, uh, sebaga sebagaimana yang kita tahu, uh, tahu, dia adalah sesuatu yang memberi rasa masin kepada makanan. Ya? Uh -huh. Jadi, uh, garam ni adalah dalam bentuk sama ada table salt, yang bentuk halus atau kasar itu, uh -huh. atau dalam bentuk uh, hidden salt, seperti dalam kicap, uh, dalam telur masin uh -huh. yang kita tidak nampak. Um, biasanya, garam ni mengandungi sebanyak 90% ...5% atau lebih... Uh -huh. uh, ...natrium klorida atau uh, sodium klorida... Uh, ...dalam bahasa Inggerisnya. Lah. Uh -huh. Jadi uh, untuk uh, ses sesuatu makanan itu disebut garam... ...dia mesti mengandungi lebih daripada 95%... ...sebatian natrium klorida tersebut. Lah. Selain itu, uh, nama lain bagi... Uh, ...natrium klorida ini kita... Atau sodium ni kita boleh dapat dalam bentuk sodium benzoate, dalam bentuk sodium nitrate, sodium bicarbonate dan juga perisa seperti monosodium glutamate yang kita kadang-kadang pakai dalam makanan kita lah. Baik itu adalah yang dimaksudkan sebagai garam lah, maksudnya pemberi rasa dalam makanan kita seharian. Baik uh, itu mengenai maknanya, tetapi uh, kalau dari segi fungsinya pula macam mana? Apakah fungsi sebenar garam di dalam tubuh badan manusia? Pada masa dahulu garam uh -huh. ni sebenarnya digunakan sebagai pengawet lah uh -huh. makanan, tapi um, pada masa sekarang dia lebih digunakan sebagai Uh, penyedap, penambah rasa dan juga membantu dalam pemprosesan makananlah. Mm -hmm. Tetapi yang paling penting uh, garam yang mengandungi um, sodium ni mm -hmm. atau natrium uh, amat penting dalam membantu mengawal tekanan darah kita. Mm -hmm. dan juga mengawal fungsi otot dan uh, saraf kita lah. Mm -hmm. baik. Kalau kita ikuti laporan tadi, uh, dinyatakan bahawa uh, sepatutnya untuk kita sebagai manusia normal, pengambilan garam kita adalah terhad dan hanya uh, 1.7 uh, 8.7 gram garam sehari uh, sepatutnya diambil oleh seorang individu. Tetapi kalau diikutkan kepada saranan daripada pihak kementerian, berapa sebenarnya uh, nilai ataupun uh, bilangan kuantiti yang sesuai untuk seseorang individu dewasa pengambilannya? Uh, mengikut seranan WHO pada tahun 2012, uh, seorang dewasa sepatutnya mengambil sepatutnya kurang daripada 5 gram garam atau mm -hmm. uh, 2000 miligram uh, sodium atau natrium. Uh. Jadi, dia bersamaan juga dengan kurang daripada satu sudu teh uh, garam dalam sehari. Mm. Jadi... Uh, Mengikut kajian yang disebut tadi, sebenarnya itu kajian itu telah dibuat di kalangan anggota kesihatan Malaysia pada tahun 2012 juga, di mana pada waktu itu seramai 445 anggota kesihatan terlibat dalam um, uh, sebagai sampel dalam kajian tersebut dan didapati bahawa pengambilan garam mereka adalah sebanyak 8.7 gram dalam sehari. Ya. Mm -hmm. Jadi dia melebihi saranan yang telah disarankan oleh pertubuhan kesihatan sedunia sebanyak 5 gram tadi. Mm. Iaitu kurang daripada satu sudu teh garam dalam sehari lah. Mm -hmm. Jadi itu, itu adalah pengambilan yang disarankan tetapi nampaknya pengguna di Malaysia menggunakan lebih daripada itu. Itu Jadi... di kalangan um, anggota kesihatan Malaysia mm -hmm. yang sepatutnya tahu berkenaan dengan kesihatan. Jadi kita beranggapan bahawa yang di luar sana tu uh -huh. adalah lebih tinggilah uh -uh. sebab uh, mungkin disebabkan oleh kurang uh, pengetahuan atau tidak tahu macam mana caranya mengurangkan pengambilan garam tersebutlah. Hmm -mm. jadi awal tadi uh, untuk uh, kegunaan garam itu dikatakan sebagai penambah perisa dalam makanan. Jadi masyarakat kita lagi masih lagi sedap maksudnya. Mm. Tetapi bila kita berbicara tentang pengambilan garam untuk individu ni dan uh, senario kesihatan yang berlaku di dalam negara, secara keseluruhannya sebenarnya apakah situasi prevalen penyakit di Malaysia akibat daripada pengambilan garam secara berlebihan? Mm berdasarkan kepada National Health and Morbidity Survey pada tahun 2011 ya mm -hmm. didapati bahawa 32.7% atau 5.8 juta orang dewasa di Malaysia ni mm -hmm. mengalami atau menghidapi penyakit hipertensi mm -hmm. iaitu yang berumur lebih daripada 18 tahun ya mm -hmm. dan mengikut kajian beban penyakit di Malaysia pada tahun 2014 ya Menunjukkan bahawa penyakit yang menjadi penyumbang utama kepada kematian rakyat Malaysia ialah penyakit hipertensi atau uh, tekanan darah lah mm -hmm. uh, tekanan darah tinggi, ya? mm -hmm. dan uh, kebanyakan daripada pesakit-pesakit uh, ini adalah mereka yang berusia dalam lingkungan usia emas uh, mungkin 40 tahun ke atas. Tetapi sekarang kanak-kanak pun ada yang menghidap penyakit ini. Jadi bagaimana puan melihat situasi ini adakah perlunya kita memiliki pengetahuan tentang pengambilan garam secara berlebihan kepada kesihatan adakah ia mampu memudaratkan kesihatan kalau kita dari awal lagi tidak mencegah daripada menghidap penyakit-penyakit berbahaya ini? ya um, sebenarnya uh, yang seperti yang saya sebut tadi garam ini diperlukan dalam amount yang Tentu sahaja. Mm -hmm. Jadi kalau berlebihan dia memudaratkan kepada kesihatan kita lah. Jadi garam ni dia memang aa, suka kepada suka kepada air lah. Jadi kalau kita mengambil garam berlebihan dalam tubuh badan kita, dia mengikat air itu secara berlebihan. Aa, jadi kita punya buah pinggang tak dapat mengumuhkan atau membuang garam yang berlebihan tersebut. Mm -hmm. Ini menyebabkan isi padu cecair dalam tubuh badan kita akan meningkat dan ini yang seterusnya akan meningkatkan tekanan darah kita lah uh, yang itu yang kita sebut dia hipertensi tersebut. Jadi dia memang um, ada kaitan dengan uh, kejadian peningkatan darah hmm. tinggi dalam uh, tubuh manusia. Jadi, tak tak semestinya di peringkat umur dewasa sahaja uh, malah kanak-kanak sekolah atau peringkat remaja dah ada yang mengalami uh, penyakit hipertensi ya pada masa sekarang. Mhm. Kalaulah uh, kita sebagai pengguna langsung tidak menggunakan garam adakah ia akan memberi kesan kepada tubuh badan atau maksudnya badan kita akan mengalami kekurangan nutrien disebabkan uh, tidak mengambil garam langsung. Macam mana? Uh, untuk uh, kes yang ni sebenarnya saya rasa tidak ada masalah Uh, kekurangan garam, pengambilan garam untuk penduduk Malaysia, uh -huh. tapi dia lebih kepada uh, pengambilan garam yang berlebihan. berlebihan. Uh -huh. Uh -huh. Jadi maksudnya uh, situasi uh -huh. di dalam negara, kalau tidak mengambil tidak bermasalah. Uh -huh. Hanya yang uh -huh. berlaku masalahnya bila terlebih uh, mengam uh -huh. mengambil garam. Uh -huh. Jadi situasi di Malaysia sekarang ini kalau dibandingkan dengan negara-negara lain macam mana agaknya pengambilan garam bagi pengguna uh, individu uh, masyarakat di negara kita. Uh, sebagaimana yang kita bincang uh, awal tadi, uh, terdapat kajian lah yang telah dibuat yang disebut dari awal lagi, iaitu pada tahun 2012 di mana seramai 445 anggota kesihatan yang telah terlibat dalam kajian uh, pengambilan garam. Uh. Jadi didapati bahawa saya nak tekankan sekali didapati pada waktu itu pengambilan garam adalah sebanyak 8.7 gram sehari. Jadi ini adalah melebihi sebanyak 1.7 kali ganda berbanding yang telah disarankan oleh WHO atau Pertubuhan Kesihatan Sedunia sebanyak 5 gram tadi. Hmm. Jadi kita beranggapan memang pengambilan garam pada masa sekarang di kalangan orang dewasa di Malaysia adalah berlebihan berbanding yang disarankan hmm. berdasarkan bukti dalam kajian tersebut yang lebih kepada anggota kesihatan lah. Apakah ada kaedah untuk kita apa bila berlakunya pengambilan garam yang berlebihan? Cara untuk kita mengatasi masalah penyakit hipertensi ini macam mana kaedah dari segi perubatan dan juga makanan itu sendiri? Selain daripada mengurangkan garam. Sebenarnya mengamalkan cara hidup yang sehat lah kita mengamalkan senaman selain daripada mengurangkan pengambilan senaman dan juga mengurangkan tekanan mm hmm stres yang kita sebut stres tersebut jadi mm -hmm. ini semua adalah salah satu cara yang dapat menolong untuk mengurangkan tekanan selain menjaga atau mengawal berat badan kita supaya tidak berlebihanlah mm hmm dan masyarakat juga kadang-kadang terikut ikut-ikut dengan budaya makan Secara berlebihan kadang-kadang garam itu diambil uh, dalam kuantiti sedikit, tapi makan dengan uh, banyak ya. banyak kali pun ya, akan ya. memberikan tak kesan. Dapat Jadi, uh -huh. Jadi mungkin daripada pihak uh, kementerianlah, apakah yang uh, dijalankan oleh pihak kementerian dalam memastikan supaya peng pengambilan garam ini dapat dikurangkan dan memastikan supaya gaya hidup sihat diamalkan oleh masyarakat. Kementerian Kesihatan sebenarnya dah lama menjalankan kempen-kempen yang mengaitkan mengenai pengurangan garam sejak tahun 1991 di mana waktu itu kempen cara hidup sihat telah dijalankan sehinggalah pada masa sekarang kita juga ada mengadakan kerja kerjasama dengan pihak industri untuk mengeluarkan produk-produk yang Uh, bol ...yang diturunkan kandungan garam. Uh -huh. uh, setakat ini pada tahun lepas, hingga tahun lepas... ...pada tahun, uh, semenjak tahun 2011 sampai uh, tahun lepas... ...kita terdapat lebih kurang 35 item makanan... ...yang telah dikurangkan kandungan garam. Uh -huh. uh, sebanyak 2%, 2 hingga 40% daripada tahap asal. Contoh-contoh uh, makanan tersebut adalah daripada kategori biskut... Kicap, mi segera, makanan ringan, daging beku, uh, rasa tiruan, rasa tiruan, sapu roti, um, dan juga dressing. Eh. Hmm. Jadi uh, kita akan teruskan aktiviti ini uh, sehingga uh, pada masa yang akan datang kita hmm. akan tingkatkan usahalah kerjasama dengan pihak industri hmm. dan yang terbaru ini kita juga telah mengadakan kempen um, kesedaran garam sedunia mm -hmm. yang telah bermula pada, bermula pada bulan uh, Februari sebenarnya mm -hmm. uh, atau yang paling uh, kemuncaknya pada sembilan hari bulan hingga hari ini mm -hmm. dan kita telah lancarkan pada 12 Mac ya, di di ibu pejabat Kementerian Kesihatan telah dilancarkan oleh Menteri Kesihatan kita. Mm -hmm. Jadi um, tema dia pada tahun ni adalah Makan di luar kurang masin pilihan sehat. Hmm. Jadi sebenarnya dia ber, uh, bertujuan untuk uh, memberikan kesedaran kepada tiga golongan yang terlibat iaitu pelajar sekolah, pekerja dewasa dan juga uh, pengendali makanan. Hmm. Jadi pada masa pelancaran yang diadakan pada 12 hari bulan uh, Mac yang minggu lepas kita lebih tertumpu kepada uh, memberi kesedaran kepada pihak Uh, budak pelajar-pelajar uh, sekolah di mm -hmm. daerah Putrajaya di mana kita telah memberi um, beberapa aktiviti ya kepada mereka sebelum tu di mana kita ada mengad mengadakan pertandingan poster, kita mengadakan pertandingan penyediaan PowerPoint mengenai kaitan garam dengan kesihatan mm -hmm. dan kita ada adakan juga ceramah semasa pelancaran tersebut bersama dengan murid-murid um, sekolah dan uh, Kementerian kita akan berusaha lagi di masa-masa akan datanglah untuk lebih uh, memberi kesedaran kepada golongan seperti pelajar ini. Mm -hmm. Pada masa yang sama kita juga uh, memberikan garis panduan kepada pihak uh, jabatan kesihatan negeri di setiap negeri di Malaysia ini untuk mengadakan juga. Minggu kesedaran garam di peringkat negeri masing-masing, terutamanya jabatan kesihatan negeri lah dengan menggunakan tema atau risalah-risalah uh, uh, atau mesej-mesej yang kita telah sampaikan kepada mereka lah. Hmm. Jadi kita uh, ada beberapa mesej lah yang telah kita sediakan untuk pelajar, um, pihak pekerja di de uh, kerja dewasa lah dan juga Para pengandali makanan yang ada di Malaysia ni. Mm -hmm. Jadi ini adalah bertujuan untuk memberikan kesedaran dan mengubah dan harap dapat mengubah tingkah laku lah semua yang terlibat ni untuk mengurangkan pengambilan garam dalam uh, kehidupan seharian. Mm hari -hmm. Baik, uh, nampaknya memang banyak sebenarnya yang kita tidak tahu sebenarnya tentang garam. Apa pun, terima kasih uh, kepada Puan Viola dengan penjelasan uh, kepada topik kita pada hari ini.